Nah, enggak juga. Pas dulu nih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bin syarah li sadri wa yassir li amri. Qala anni faslun wa yadkhulu fi hadhihi alqa'idati aydan qa'idatun idza jtama'a fil ibadah janibul hadari wa janibus safari ghalaba janibul hadari wa yadkhulu fi hadhihi alqa'idah huwa masuk pada ini kaidah. Ya dia kata idza jtama'a al-halal wal haram wa la bal haram. Okey. Masuk dalam ini kaedah ni aidan juga qaidatu oleh satu kaedah. Qaidatu fa'il ya dulu. Masuk oleh satu kaedah lain pula. Kaedah lagu mana? Idza jtama'a fil ibadah. Apabila berhimpun pada satu-satu ibadah. Janibul hadari fi haq hadir wajanibus safari dan pihak musafir ghalaba janibul hadari maka menang oleh pihak hadir. Benar ghalaba janibul hadir liannahu kanaba jadi benar hadir liannahu kanaba hawasanya al-hala wa sya'na ijtama'a al-mubihu wal-muharramu faghalaba al-muharramu. Kalau bahasanya berhimpun perkara harus wal-muharram wal-muharrimu dan perkara haram faghalaba al-muharrimu maka benarlah perkara haram. Baik. Itu kaedah dia. Falau masaha hadaran. Jikalau lah sapuhlah ia seorang air khufa akekuf hadaran pada waktu hadir. Duduk dua umur. Sapuh. Summa safara. Kemudian bermusafir lah ia seorang. Al-Masih lah. Bagi hal menyambutkan ini. Au akasa atau akas mana? Masaha safara. Safara ini. Sa. Ma. Apa ni? Masaha. Apa ni? Masaha. Safara. Fati. Summa. Summa. Hadara. Haa. Gitu. Akas. Akas beli sebenarnya. Atamma nasaya mesepurna lah ia seorang. Masihlah orang hamnya aku tadi. Masha mukimin. Akas sapu sebagai orang yang bermukim. Menyepurna lah ia orang hamnya aku tadi. Akas sapu sebagai orang bermukim. Mana kalau hak mukim kan. Sapu ku apa yang mungkin sehari semalam ya sehari ya kamu sampai tiga hari walau masaha ihdal khuffaini hadaran dan jika lah sapuhlah ia seorang ihdal khuffain salah satu daripada dua khuff hadaran pada waktu hadir ia sapu sebelum wal ukhra dan yang satu lagi khuf yang sebelah lagi safaran pada waktu musafir. Fakazalika maka seperti ini itu mana atamma masha mukim mencepunalah ia akan sebagai sapu orang yang bermukim alal asahi dikata atas qawiyan asah inda'un nawawi di sisi iman nawawi taradan lil qa'idati kerana kuat bagi kaedah tadi.
nilqa'i tardan kerana kuat, kerana gagah. Nilqa'idati bagi kaedah tadi. Benar itu mah. Waktu hadir lagi. Walau ahrama qasiran fabalagat safinatuhu dara iqamatihi atamma ay salata. Walau ahrama, jika takbir itu ihram lah ia seorang qasiran, hal keadaan ismaya qasah, fabalagat safinatuhu, sapalah perahunya perahu qasir ni, seorang yang qasah ni, dara iqamah tadi kapung kediaman, iqamah dia kapung pemukimnya ni qasir. Nah ya, tengah-tengah semuanya sapa kenderaan kapung pak mulau bermusapi atamma, nescaya menyempurnalah ia qasir ni ay salatahu, akan sembahyangnya. Kena sembahyang sepenuh. Kena sudah dengan sepenuh. Walau syara'a fi salati fi daril iqamah fasafarat safinatuhu falaysa lahul qasru. Walau syara'a, jika masuklah ia syara'a fi salah pada semaya, dalam semaya fi dari iqamah, pada kapung iqamah, kapung bermukim, mana kediaman dia. Kalau saya sapa kapung, pasal parat sapi natuhu, dan burung sapi lah perahunya, baru dia pergi pula. Aha, baru dia pergi pula. Falaisa lahu, maka tidak harus, tidak adalah, tidak harus baginya, bagi seorang asmaya tadi al-qasru, alih qasah, alih qasah tadi. Nah, wastashkala taswiruhu li'anna al-qasra syartuhu an-niyyatu fil-ihram wa la yasihu bi-niyyatihi fil-iqamah. Wastaskala taswir, dan berlaku miskin taswiruhu, taswirnya taswir hazal hukmi, ini hukum merupakan ke ini hukum ni. Apa istaskala? Di anna al-qasra kana qasa, di anna al-qasra kana qasa syartuhu niyyatu fil ihram, syaratnya, syartu syaratnya, syarat qasah ni ialah niat fil ihram, pada takbirat ihram. Wa la yasihu, dan tidak sahlah ia qasah biniyatihi, dengan niatnya nya qasah fil iqamah, pada iqamah, pada bermukim kediaman, pada bermukim. Itulah famtina'ul qasri, maka bermula terteguh qasar ni iza'i hasilun, terhasil dia iza safara asna'aha, apabila bermusafirlah ia seorang asna'aha, akan tengahnya, tengah as-salah, tengah semaya, tertengah qasar iza safara, apabila bersapilah ia seorang asna'aha, pada tengahnya, tengah semaya. Tengah dia semaya terbaru bertolak. Lipakdi niyatihi, kena lupuklah niatnya niat qasar. Kena luput niat qasar. La litaghlibi hukmil khadari, tidak bagi memenangkan hukum hadir ketika duduk di rumah.
Jadi niat qasar ni kata dalam ihram, dalam takbiratul ihram. Niat qasar ni. Jadi tertegah qasar apabila musafir pada tengah sembahyang. Tengah sembahyang musafir. Kerana lumpuh niatnya qasar. Kerana lumpuh niat qasar yang tertegah qasar tadi. La li taghlibi hukmil hadari, tidak kerana kuat benar hukum hadir tadi. Jadi wasat skala tasbih ni wa ujiba, maka dijawab. Wa ujiba dijawab. Bi anna, maksudnya kita nu'allilu, kita buat iddah wujub al-itmam, wajib menyempurnakan as-salah. Nu'allilah bi illataini, dengan dua iddah. Dengan dua kerana mana? Ihdahuma, salah satu pada keduanya ilatai ini, ijtima'u hukmil hadir was-safari, berhimpun hukum waktu hadir dan waktu musafir. Berhimpun waktu hadir dan waktu musafir. Hadir ya benda waktu hadir itu. Wal-ukhra elak yang kedua, wal-ukhra wal-illatul ukhra, elak yang kedua, faqad faqdu niyyatil qasri, lupuk niat qasar. Tak ada niat qasar. Ya awal semaya ni duduk di rumah, mana ada semaya qasar. Walau qadha fa'itatan, fa'itatan kan, fa'itatah ya. Walau qadha fa'itatah safarin, jika qadha lah ia seorang akan hak luput pada waktu musafir. Qadha ni qadha-qadha fil hadari, tak ada situ. Qadha-qadha fil hadari, pada waktu hadir, waktu kedua umat yang luput pada au aksahu, atau sebaliknya au aksahu, ataupun sebaliknya, sebalik daripada safar tadi. Maknanya dia qadha ketika hadir dalam musafir. Imtana al-qasr, jawab lawan. Imtana al-qasr, tertegahlah qasar. Kali qasar. Nah, tamam. Walau asbaha sa'iman fil iqamah, fasafar asna an-nahari, au fi safari wa aqama asna'ahu, hurrimat fitru ala sahih. Walau asbaha, jadi kalau berpagi-pagilah ia seorang-seorang puasa, fil iqamah, pada kediaman, pada iqamah, mungkin kediaman lah, fasafara asna'an nahar, bermusafir dah tengah hari, tengah hari musafir. Au fis safari, atau fil iqamah, sa'iman fis safari, fa aqama, maka bermukimlah ia sorang asna'ahu, tengahnya, tengah an-nahar, tengah hari. Lepas tu khurriman fitru, diharan akan berbuka, alas sahih, alal qawli sahih, di atas qawli sahih, harap buka. Ni ada berlaku kita. Puasa pagi musafir dah ada puasa, tak ada buka. Dia tak kau yang sahih tak ada. Walau ibtada'an nafilatah alal awdi, jika memulalah ia, ia seorang an-nafilatah, akan semaya sunat, alal ardi, di atas bumi. Maknanya bukan kenderaan lah, bukan atas kenderaan, di atas bumi, bawa. Summa arada as-safara, kamu menakilah ia, ia seorang as-safara, musafir, kenderaan lah,
Fa'arada tirkal istiqbali. Maka menghendakilah ia seorang tadi, semayang sunat tadi, tarkal istiqbali, meninggalkan, akan menghadap kiblat. Jawab dia ya. Lam yajus lahu bila khilafin. Tidak harus lah ia, ia tarkul istiqbal ni. Tidak harus lah ia tarkul istiqbal ni, tinggal mengadap ni kiblat ni, lahu baginya, bagi seorang semayang sunat tadi. Lam yajus bila khilafin, tak ada khilaf. Tak ada khilaf. Qalahu, berkata agaknya, berkatalah qalahu, berkatalah ia Nawawi, hu agaknya ke hazal hukum ini, hukum ni fi syarhil muhazza, dada kita syarah muhazza. Baik, walau aqama baina as-salatain, dan jika lah bermungkinlah ia seorang baina as-salatain, di antara dua sembahyang, batalal jam'u, batal oleh jam'u. Tak ada masalah apa hantu bila video tu, tapi ada dia berkata ada masalah, ada khilaf juga masalah lain. Wallah ya Allah kali. Bermungkin di antara dua sembahyang patah jamuk, au qabla faraghihima fi jam'i ta'khir, ataupun sebelum selesai qada as-salatain, fi jam'i ta'khir, pada jamak ta'khir, pada jamak ta'khir lah. Saratil ula, jadilah semaya hak pertama tadi qada'an, akan jadi qada'. Betul lah hasil Nabi ni jawab tu. Walau syara'al musafiru fis salati bitayammumi, jika masuk syara'an ni, masuklah seorang musafir dalam fis salat, dalam semaya, bitayammumi, dengan tayammum, dia semaya secara tayammum, dia musafir semaya secara tayammum. Fara'a al-ma'a, maka tengoklah ia akan air. Tengok semaya ayat dia, lam tabtul, tidak batal as-salah, salatuhu, tak batal semaya dia. Fa'inna wal-iqamata ba'dahu batalat, jika niat iqamah, niatlah ia iqamah bermukim, ba'dahu ba'dal ma', ba'dahu ba'da ra'yil ma', selepas tengok air, selepas tengok air niat mukim. Ha, niat mukim ni berarti musafir, kepu tu musafir, niat mukim, batalat, batalat ia air solat, batal sebagainya. Alas sahih, di atas kau ya solat, batal sebagainya. Walau nawa al-iqamata walam yara ma'an atammaha, jika meniaklah ia seorang al-iqamah, akan niat iqamah lah, iqamah ni, iqamah ke bermukim, walam yara ma'an, dan tidak tengoklah ia ikan air, walam yara, dan tidak tengoklah ia ma'an ikan air, niat iqamah ya. Atam maha, nescaya menyempurnalah ia seorang, ha, akan dia akan solat, ha, akan semaya dia, nescaya tamamkan semaya dia, nescaya tamamkan semaya dia, sebab niat iqamah. Jadi nak tanya, wahal tajibul i'adah tu, adakah wajib i'adah? Tak ada semula wajhani, ada dua wajah. Masalah wajib i'adah ni ada dua wajah. Lagu mana? Ahaduhuma, salah satu pada dua wajah. Naam, ya, mana? Yajibul i'adah, wajib i'adah. Sebab apa? Li'annahu, kerana bahawasanya niat iqamah ni
Li'annahu kena bahasanya niyatul iqamah, niat iqamah ni sara, jadilah ia seorang mukiman, seorang bermukim. Nah tu ya. Wal mukimu, dan seorang yang bermukim talzamuhu, malazimkan akni al-mukim al-i'adatu al-i'adah. Wasani, wajah yang kedua, la ay la tajibu qada, tak wajib i'adah, tak wajib, tak wajib i'adah, tak wajib qada lah. Wabihi, dengan wabihi dan dengannya, dengan asal ni qata ar-ruyani, memutuhlah syekh riyani, waqtarahu, dan memilih akannya, akan asani ni juga Ibn Sabbaghi, oleh Ibn Sabbaghi. Dia pilih ni juga, tak kena qadha, tak wajib ada, tak kena qadha lah. Qala al-Baghawi, kata Imam Baghawi, walau ittasalat, walau ittasalat as-safinatu allati yusalli fiha bidar al-iqamati fi asna'i salatihi bitayammumin lam tabtul, walau ittasalat, kena baca dengan wasa, walau ittasalat as-safinatu, kena baca kita baca sasasa, walau ittasalat, kisasa kalau rasa, walau ittasalatis safinatu, jikalau berhubunglah perahu, allati yusalli, perahu mana yang bersemayan lah ia seorang, fiha fisafinah, ittasalatnya makna sampah lah, berhubung makna sampah perahu yang seorang bersemayan, fiha fisafinah, ittasalat bidaril iqamah, di kampung kediaman. Siapa anda samana fi asna'i salatihi, pada tengah semayanya sang seorang semaya dia ni bitayamumi, dengan tayamum. Dia semaya dengan tayamum. Ini semaya-semaya siapa perahu kalau dia naik atas tu di kapung dia tu ada tengah semaya, lam tabtun, tidak batal lah ia air solat tu, walam tajibil i'adatu, dan tak wajib i'adah, tak wajib qada semaya semula, fil asahi, pada kau yang asah, kama sebagaimana masalah, supaya masalah law wajada ma'a, jika dapatlah ia, ia seorang semasa tak ditayamum tadi ma'a ke air, supaya akan kata naqala, manakala ia nawawi zalika, akan dia mengatakan itu kata lam tajibil i'adah ni fi syarhil muhazzab mana kita masih wa aqarrahu man takrila ia nawawi hu, akan dia akan zalika wa aqarrahu la man takrila ia ia nawawi hu akan zalika. Fa'ala ma zakarahu ar-ruyaniyu wal-baghawiyu yustasna zalika minal qa'idati. Fa'ala ma zakarahu ar-ruyani, maka jika kita lakukan di atas atas bagian di atas masalah zakarahu yang menyebutkan akan dia kemal masalah alih ar-ruyani ni, kata dia wal-bughawi, dia sebut alih bughawi, yustasnakan zalika, dikecualikan zalika, zalika al-mas'alataini al-mazkuratai, dua masalah yang tersebut tadi di atas ni lah, Nabi Tassanat wa Nabi Nawah. Diistisnakan zalika, akan itu al
mas'alataini al-mazkurataini yustasna minal qa'idati daripada itu kaedah. Mana? Iza tama'a fil 'adati ila akhirilah itu kaedah. Zamin min qa'idati al-qa'idati iza tama'a fil ibadah tadi ila akhirih. Sekian ya. Fir'aun waladathu walam arahu mankuna Fir'aun. Ini satu Fir'aun waladathu beranak ia ia kaedah ni, ini kaedah hu akan dia akan Fir'aun akan satu Fir'aun. Walam arahu dan tidak aku tengok hu akan ini Fir'aun ni mankunan ai anil ulama, dinakalkan daripada ulama. Ha ni. Tengok mana? Lau ahrama bil jum'ati fi safinati fi safinatin bidaril iqamah ala syitti ala syatti. Jikalau takbir ihram lah ia seorang bil jum'ati dengan raya jumaat fi safinatin dalam perahu, ihram dengan jemaah ni pada perahu bidaril iqamah di kampung iqamah mukim dia ya, ihram bi jumaah fi safinatin bidaril iqamah ala syatti di atas tepi sungai. Ha, tepi sungai. Tak perahu tapi tepi sungai. Lagu mana eh? Takbir Abdullah Jumaat pada perahu di kapung di atas tepi sungai. Bi'an bi'anit tasalat supupu ilaih. Dengan bahawa bersambunglah saf-saf jemaah ilaihi ila saksi. Sapa-sapak tepi sungai. Haa, ramah. Fasallah maka semayanglah ia. Fasallah maka semayanglah ia. Ya sahabat tadi lah. Ma'al imami serta imam rak'atan. Akan satu rak'at. Mayalah satu rak'at. Jumaat tadi. Sama imam. Summana wal mufaraqata. Kamu ni niatlah ia sahabat akan mufaraqah. Jaza haruslah ia. Haruslah ia seorang yang niat mufaraqah. Wa sahha itmamuhu al-jumu'atah, dan sahlah menyempurnanya saksing seorang tadi al-jumu'atah akan sembahyang jemaah. Okay. Tidak jadi dah jemaah. Falau saratis safinatu wal halatu hazihi wa faraqat umranal baladi fayuhtamalu an yutimmal jumu'ata liannahu adrakaha idraki rak'atin ma'al imami wal waktu baqin. Falau sarat safinah, jika lebih jalan lah kau tadi layak perahu. Walhalatu hari bermula kelakuannya seorang tadi hari ialah ini. Mana? Salah ma'al imam tadi. Walhalatu mula kelakuan, kelakuan seorang pula harihi ay salah ma'al imam. Wa faraqat, dah bercerai lah ia safinah mengatah perahu kah umranan badali binaan binaan negeri, lepas negeri ke dia bercerai lah daripada binaan negeri mengatah perahu tegak. Fayuh tamadu an yutimmal jum'aka, maka diihtimalkah an yutimma bahawa sepurnalah ia seorang al-jum'atah akan jum'ah
diihtimalkan dia tu sebab yes, penuhlah jemaah ni sebab dia dengan terimal je, sangat li'annahu kerana bahasanya asaksun adrakaha mendapatlah ia saksun ha akan dia akan jemaah diidraki rak'atin ma'al imam dengan sebab mendapat satu rakaat serta imam. Ha, serta imam wal waktu wal hamulau masa pun bakin masih kekal lagi, tak habis lagi masa lalu. Ha, jadi ya wa yuhtamalu an tanqaliba zuhra ni ataf ada yuhtamalu ni jadi ihtimalkan an tanqaliba akan bahawa tertukarlah ia salah tadi semaya dia itu ma'al dia tadi az-zuhra akan zuhur akan semaya zuhur. Nah, diihtimalkan bahawa tertukarlah ia salah tadi zuhran akan semaya zuhur maknanya kena sudah dengan zuhur. Ihtimal juga, ihtimal juga dia kena sudah dengan zuhur. Apa? Yuhtamal an tanqaliba zuhra li'anna al-jum'ata kana jum'ah syartuha syaratnya syarat jum'ah darul iqamah kampung iqamah kampung mukim itu syarat dia. Lepas itu dia pun sampai dah falamma faraqaha maka tetap kala faraqaha bercerai maknanya faraklah bercerailah ia saksu ha akan dia akan dia beriqamah asbaha nasaya menyerupalah ia faraqaha tadi ma akan masalah law kharajal waktu jikalah keluarlah waktu waktu solat jemaah tu fi asnaiha pada tengahnya tengah solat. Oh, tengok solat. Mana kena sudah lah. Kena zuhur lah. Supaya katanya. Wa yuhtamalu an tabtula salatu bil kulliyah. Dan ihtimal akan bahasa batal lah semaya. Boleh jadi juga ihtimal. Mana diihtimal diboleh jadikan. An tabtula as-salatu bil kulliyah batal semaya bil kulliyah ni dengan semua sekali batal. Ha boleh timba kata batal belaka. Li'annahu kana bahasanya nyanyi alhal wasana. Tara amani'un terdatailah mani min itmamiha daripada menyempurnakan jemaah. Terdatalah manik perkara yang menegah min itnamiha ni jumu'atan akan jadi jemaah. Haa terdatalah manik daripada semua jemaah supaya jadi jemaah. Wal waktu bakin wal hal mula waktu masih lagi kekal ada. Ihtimal juga. Wa parduhu dan perdunya perdu bagi saksinya al jumaatu ialah jumaat wa huwa wa al hal ia saksing ni asing seorang yang berdaku apa berdaku bi mufaraqatihi dengan sebab perceraiannya yang saksim baladal jumaati negeri jumaat sebab ini jumaat qablan qidaiha sebelum selesainya selesai jemaah. Jadi dasar dia ni kata. Wa mutamakkinun min audi ilaiha. Mutamakkinin. Wa mutamakkinin min audi ilaiha. Atau pada kata. Inqidai. Qabla mutamakkinin. Boleh. Mungkin mungkinlah ia min audi daripada kembali
ilaiha kepadanya, kepada jemaah li idrakiha, bagi mendapatnya, dapat jemaah. Nah, itu kata ihtimal lagu tu tu. Wa man farduhu al-jumu'atu la yasihu minhu zuhru. Ah, tengok. Dan pula mereka yang fardunya man jumaah la yasihu minhu zuhru, tidak sah minhu miman az-zuhru sembahyang zuhur. Qad tak sah dia sembahyang zuhur qabla al-ya'si minha, sebelum berputus asa minha min jumaah. Tadi sembahyang zuhur. Wa hadza al-ihtimalu, ha dia kata, kata pengarang, wa hadza al-ihtimal, mula ini ihtimal, ihtimal kata yuhtamalu an tabtala salatu bi kulliyah hadith aw awjahu indi, ialah satu wajah, satu pendapat yang ada jalan indi di sisi aku, kata dia. Indi di sisi aku. Walam Allah, dan tidak aku lihat al-mas'alata, okay, ini masalah ni masturatan, hal keadaan ditulis ke dalam kitab tadi. Masturatan dituliskan dalam kitab. Faslun wa yadkhulu fi hadhihi alqa'idati aidan qa'idatu idza ta'arada almani'u wal muqtadi quddima almani'u. Ha, ini kaedah lain pula. Masuk di bawah kaedah idza jama'a alhalal wal haram lagi. Mana satu kaedah besar, ha ni anak cabai. Wallah. Ini kat mana? Ini pun lah pada masalah tu. Ini pun masalah tu jika imam jumaat memanjangkan rakaat yang pertama, ya ya guru, masalah tu masalah jika imam jumaat memanjangkan rakaat yang pertama nyonya jumaat hingga tiada lulus waktu, tidak lepas waktu bagi dua rakaat. Masalah tak ada orang berubah, tapi masalah. Maka bahawasanya khilaf ulama, kata setengah terbalik jadi zuhur daripada waktu itu. Oh, jadi zuhur. Oh, tak ada sudah. Banyak sangat kena sudah dengan zuhur. Dan kata setengah dengan keluar waktu, dengan keluar waktu baru jadi zuhur. Ha, kena waktu keluar dulu baru jadi zuhur. Ha, ni tak ada dah masa ni nak teluhkan secara ka'at lagi, kiranya kira jadi zuhur dah. Masalah jika imam jumaat memanjangkan rakaat yang kedua atau tahiyat, dia panggil tahiyat, padahal makmum itu lebih daripada 40, makmum itu lebih daripada 40, dan segala makmum itu takut keluar waktu dengan sebab memanjangkan itu, jadi makmum pasal bimbang, eh lagu mana ni, maka harus segala mereka itu makmum niat mufarakah daripada imamnya.
dan mentamankan sembahyang mereka itu di dalam waktu, maknanya jemaat sebenarkan pada waktu boleh mufarraqah. Dan kata setengah-setengah ulama, lazim mereka itu, maknanya wajib mereka itu, makmum tak ya, mufarraqah. Pasal ni hukum haruf ya. Ah, ni kata setengah ulama wajib dah kena mufarraqah. Supaya elaknya kata wajib ni, lazim ni, supaya hasil jumaat dapat jumaat mereka makmum. Dan yang akrabnya, yang terlebih hampirnya, lazim mufarraqah. Jika kata lazim mufarraqah ni, jika tiada takut akan fitnah, takut dia tetap jadi masakan, tak jadi takut. Nah, lazim jika tak, tiada takut akan fitnah. Dan yang akrabnya, yang terlebih hampirnya, lazimlah mana wajib kena mufarraqah jika tidak takut akan fitnah. Dengan keluar tadi baik, ha, keluar tempat jemaah tadi lah, keluar di tempat jemaah takut tak jadi fitnah, wajib nak mufarraqah. Qara'un, setengah daripada syarat jemaah itu, jatuh jemaah itu dalam dengan tempat yang dibilangkan daripada negeri, dengan tempat yang dibilangkan, tempat yang dibuat kira daripada negeri atau kuliah ataupun kampung. Dan jika nak keluar daripada kampung sedikit sekalipun, dan jika nak keluar dari kampung sedikit sekalipun, maknanya memadailah jugalah. Dan jika nak keluar bina air tadi lah, tempat yang dibilang tadi, daripada kampung sedikit sekalipun, seperti bahawa ada tempat yang tiada dikosa padanya, tempat akan semaya. Nah, seperti misal bagi kata misal bagi kata keluar daripada kampung sikit, seperti bahawa adalah tempat yang tiada dikosa padanya pada tempat. Ha, yang tak dikosakan padanya pada tempat, kata hak tu lebih sikit daripada kampung ni, akan semaya, dia tak dikosa dah situnya. Dan jika tiada mutasil akan abniyah sekalipun, jika tidak berhubung dengan bina-binaan sekalipun, tak apa. Bersalahan tempat yang tiada ada dibilangkan daripada negeri, tak dikirakan daripada negeri tak dia, atau Korea. Dan iaitu tempat yang tiada ada dibilangkan daripada negeri atau Korea ni, barang yang harus musafir itu, barang mana tempat yang harus musafir, orang musafir itu kosa daripadanya pada tempat. Salihlah kata barang mana tempat yang harus musafir itu, orang musafir itu kosa daripadanya daripada tempat. Masalah yang ghalik daripada ahli jawi, mustautin mereka itu, hak ghalik, hak kebiasaan daripada ahli jawi, orang jawi ini, mustautin bertanuh mereka itu, ahli jawi, di dalam beberapa kuryah yang bercerai-cerai, tiap-tiap tempat mereka itu, maka tiada harus kita bilangkan 40 dengan siam mereka itu. Jika tiada kampung dan mereka itu berhubung setengah dengan setengah, oh gitu.
Ya Allah, majlis buat lagu ni pun. Ya kata hak galik daripada ahli Jawi, penduduk kapur orang Jawi ni mustautin tu bertepat mereka itu di dalam beberapa qaryah. Berapa kapur yang bercerai berbeza-beza tiap-tiap tempat mereka itu sepandi ni. Ini kapur Pulau Tebu. Itu dah ada kawak. Alik sana pelayan itu dah ada surai parik. Alik belakang lagi ni tunjuk. Hak luar ni tunjuk. Kuasa masjid tunjuk. Tu tunjuk nanti. Sini pula tebu. Pada saat itu dah ada kawak. Dah kawak. Rumah Rizek ni tunjuk dalam. Pada saat yang lah tu sebagai parik. Orang dekat-dekat lagi sekali. Oh. Oh, sambung. Beza belakang. Baik. Maka tiada harus kita bilangkan 40 dengan sekian mereka itu nak bilang 40 tak boleh. Inilah. Jika tiada kampung mereka itu berhubung-hubung dengan setengah. Nak bilang 40 dia tak boleh bila. Kaitnya. Kalau tiada harus kita bilangkan 40 ni. Jika tiada kampung mereka itu berhubung-hubung setengah dengan setengah. Ini berhubung, sambung. Oh dulu ya. Dan ada kawak. Mengapa lah tu tepik ni? Apa putih kampung ada kawak? Pasal tu pun ada kawak. Lepas tu semua adik sana tu. Pula adik sana tu pula tu. Dalamnya. Dusunnya. Sini juga. Dusunnya. Topok buat dia. Gialah kat ni, sebagai parik. Gialah ke belakang, tunjuk dalam. Oh. Gialah kat ni, tunjuk sekati. Tak ada dalam, tak ada luar. Tunjuk sekati. Tunjuk luar lah lagi. Ini kita, ni pula tebu ni sebenarnya. Kampung sebenarnya, pula tebu ni. Bukan tunjuk, penuh tunjuk. Tak payah ni tunjuk. Jadi kita bersambung-sambung. Tak bersama. Jadi hak tak bersama ni nak bina apa pun tak, memang tak sampah lah. Kira dia. Dan dhabit berhubung itu, dhabit kata berhubung ni setengah kembali kepada uruf lah. Tengok uruf lah. Ni berhubung lah. Ni hak tu lah belakang yang ni. Pak duduk sini, anak duduk di situ. Banyak uruf-uruf. Seperti berpanjangan setengah dengan setengah. Seperti berpanjangan setengah-setengah kapung dengan setengah-setengah. Setengah-setengah kapung. Macamnya dengan sambung. Dan bersatu tempat permainan kanak-kanak. Pada tu lah duk main. Atau tempat buang sampah pun super. Tempat tu lah. Dan buang abu. Buang abu. Pah bakar buang abu eh. Dia masuk dengan abu, dengan kayu, buah abu. Pak buah abu berserupa ya. Pula tebu dengan dalam kawak. Sepak tu, tung, tu siapa tu lakonnya. Maka jika ada salah sesuatu daripada perkara itu, pak sama belakang tadi, dinamakan berhubung. Di kamar kapung bersambung. Habis kira 40 lah. Dan sah apabila bersambung, dan sah dibilang 40 dengan mereka itu. Bolehlah kira 40. Oh, kalau kira sah-sah memang tak cukup. Tak buat jemaah, tak buat kapun. Memang tak buat jemaah. Dan kata di dalam kitab Bahra Bahar, kitab Bahar bermula ya. Dan kata di dalam kitab Bahar bermula hak hampir itu antara satu kapung dan satu kapung. Hak kata dekatnya, hak mana sakat hampir, hak dia katakan hampir itu antara satu kapung dan satu kapung dengan kurang daripada 300 hasta. Nah, itu dhabit dia, hak kata dekat ni. Tak sapa 300 hasta, dekat-dekat ya, kapung ni, kapung ni. Tak sapa pun. Tak sapa pun. Dan yang 300 dan yang
dan yang 300 kurang daripada 300 hasta dan yang 300 kurang daripada 300 dan yang 300 atau lebih itu perceraian yang jauh. Haa, mutadaklik pula. Dan yang 300 maknanya terpisah dengan qada 300 atau lebih, 300 ke atas, 300 hasta ke atas, perceraian yang jauh, perceraian yang panjang, kata dia. Haa, itu perceraian jauh tu. Bukan dikatakan hampir lah. Maka kaul ini daif. Tetapi yang rajihnya iktibar terhimpun dan bercerai. Maka kaul ini, hak kata hapi dekat tadi dengan qadar hak tadi lah. Kaul ini ia dhaif, tetapi yang rajihnya iktibar, kata hapi dekat ni berhimpun dan bercerai itu pada urut. Dia kira situ. Ya, walaupun jauh sikit pun, tapi maknanya pada semua tempat sama, tempat main sama, tempat buah bersama, tempat siapa bersama. Dia kira dekat jugalah. Seperti yang telah lalu sebutnya. Seperti yang keterangan yang telah lalu sebutnya. Dan telah berkata Ibnu Ujayy, dan jika berbilang-bilang segala tempat yang berhampiran dan terbeza-beza tiap-tiap satu itu dengan namanya, maka bagi tiap-tiap suatu tempat masing-masing hukumnya, yakni tiada dapat hendak bilang sekian tempat itu satu kuryah supaya boleh bilang 40 dengan dia. Telah berkata Ibnu Hajar, hanya sungguhnya yang rajih apa yang dikatakan oleh Ibnu Ujayr itu. Itu pula. Kata Ibnu Ujayr, jika berbilang-bilang segala tempat berhampiran dan terbeza tiap-tiap satu itu dengan namanya, nama masing-masing lah. Berbeza-beza, berbilang-bilang segala tempat, banyak tempat lah yang berhampiran tadi. Dan terbeza tiap-tiap satu itu dengan nama masing-masing, kapur masing-masing. Maka bagi tiap-tiap suatu tempat masing-masing hukumnya masing-masing. Dengan mana apa makna? Yakni tiada dapat hendak bilangkan tempat itu satu kuryah. Nak bilang satu kuryah tak ada sebab syarat dia nak kata. Dia kena berhubung tadi, maknanya tempat sama, pada sama, apa sama berlaku. Ini lain-lain. Tidak boleh, kata dia. Supaya boleh bilang 40 dengan dia. Tak bolehlah. Telah berkata Ibnu Hajar. Hanya sungguhnya yang rajih, yang kuatnya, barang makna keterangan yang dikatakan oleh Ibnu Ujayr itu. Ujayr itu betul lah, kata dia. Ujayr itu betul. Jika dibilangkan tiap-tiap tempat serta demikian itu kuryah yang asing sendirinya pada uruf, seperti tiada berhimpun kanak-kanak itu bermain-main pada satu tempat, dan tiada berpanjangan, dan tiada bersatu mengambil manfaat buan abu ataupun tuan buan sampah, dan jika bersatu salah satu tempat itu, maka dihukumkan satu tempat itu satu kuryah juga. Dan jika berlain-lain nama, makna nama kuryah sekalipun. Gitu.
pada majlis wak gini pun. Ana ni. Jika tak ada mulia itu, habis-habis. Jika dibilang, dia kata sungguhnya orang Yeh, barang yang dia kata ini. Jika dibilangkan tiap-tiap tempat, serta yang demikian itu, Quriyah yang asih. Jika dikirakan tiap-tiap tempat, serta demikian itu serta demikian itu bagaimana? Dia kata, lepas kata Ibn Hajar, asalnya semuanya yang rajih barang yang dikatakan oleh Ibn Ujay itu. Rajih ni, jika dibilangkan tiap-tiap tempat, serta demikian itu, Quriyah yang asing sendirinya pada uruf. Seperti dia katanya rajih ni nak jadi rajih ni jika dibilangkan kaid dah ni jika dibilangkan tiap-tiap tempat serta demikian itu statement itu kembali ke mana ni nak balik ke mana ni jika ni dia kait dengan nak jadi rajih di atas kata kau perkataan Ibn Ujay lah jika dibilangkan tiap-tiap tempat serta demikian itu Quriyah yang asing sendirinya pada uruf serta boleh dibilang 40 kan eh? Situ serta boleh dibilang 40 tu kenalah Quriyah yang asing sendirinya pada uruf seperti dikata, seperti tiada berhimpun kanak-kanak itu bermain-main pada satu tempat dan tiada berpanjangnya. Dan tiada bersatu mengambil manfaat tuan abu atau tuan sampah. Baru boleh kata asing, baru boleh kata suku-suku. Baru boleh kata suku-suku. Jadi suku-suku tak boleh nak bilang 40 lah. Dan jika bersatu daripada dua perkara, daripada perkara itu, jika bersatu salah satu perkara itu, maka dihukumkan tempat itu satu Quriyah dua. Maknanya boleh kira 40 lah, banyak kapa. Jika berlainan, berlain-lainan nama Quriyah sekalipun. Pasti inilah nama lain. Tapi satu. Para'un. Wallah. Jawab.